Sejumlah 370 individu telah ditahan polis United Kingdom dalam tempoh seminggu susulan rusuhan anti pendatang di negara itu sejak minggu lalu. Polis negara itu menjangkakan jumlah dijangka bertambah dalam masa terdekat. Jurucakap polis dalam satu kenyataan berkata pihaknya mahu meyakinkan orang ramai bahawa tindak balas polis di seluruh negara adalah bertujuan untuk menangani gangguan berkenaan selain memastikan semua warga dalam keadaan selamat. Tambah kenyataan itu, semua pasukan telah diminta bukan sahaja untuk menambah bilangan petugas tetapi untuk membantu memulihkan keamanan. Rusuhan di beberapa bandar Britain yang berlaku sejak Ahad sehingga mencederakan polis dan kerosakan harta benda awam disifatkan paling besar sejak 13 tahun lalu. Ia berpunca daripada kejadian pembunuhan tiga gadis di barat laut England hujung Julai lalu. Susulan itu, Perdana Menteri UK Keir Starmer mengadakan mesyuarat tergempar bagi membincangkan langkah selanjutnya susulan rusuhan anti pendatang di negara itu yang semakin buruk. Over meeting this morning, which was an opportunity that I took to thank the police for their work over the last.